Ah, kuliah toh. Kata. Oke, mebles guys. Mebles kita nah. Ya, ya, semua makan. Ah, masak Thailand. Itu dia guys. Itu dia ada guys. Lawa guys, kita dah buka dah. Kita. Okay. Naikin kau betul lah. Nah, ya. Oh, mebles. Saya sudah dah nunggu guys, kami sudah. Nah, ada yang. Cuba rasa dulu. Ah, ni teh yo. Waduh. Memang sedap guys. Cukup masih. Baik kelawak ke? Nanti nak habis. Ni ah. Ah, baik kelawak ke? Baik suai dah. Ya. Nyok yang pulih mat. Cuba rasa lo. Tengok ada kan bedau. Pocun. Ana ngai. Tapi terus pe tu guys. Ana ngai nunak tu guys. Ana nang nunak tu. Sejam sejam lebih manuak ya. Kat sejam setengah lah. Ah, sejam setengah. Pun lama manuak tu yang. Ya nguah baru ya. Nguah baru petang pisang baru. Ya sampai kala kalau aku. Mabless. Itu dia guys, tengok guys. Oh. Cukup rasa lah ya. Enggak ya.